Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair, amma ba'd. Jemaah-jemaah yang dihormati sekalian, alhamdulillah kita syukur pada Allah. Sekali lagi pada pagi yang baik ini, kita diberi peluang oleh Allah untuk kita meneruskan perbincangan kita pada setiap pagi Khamis sebegini dalam membicarakan tentang ruas yang ke-10, iaitu sabar, menyerah diri dan juga reda terhadap setiap apa yang terjadi dalam hidup kita sebagai seorang mukmin. Kita membicarakan tentang sikap yang perlu ada pada setiap diri kita. Bila kita sebut kita mukmin, maka di sana kita diajar salah satunya ialah kita ni menjadi orang yang sabar. Sabar ini berdasar pada ayat Al-Quran Karim, Allah cerita lebihnya dan tingginya kedudukan orang yang sabar. Bila kita jadi sabar, maka Allah Subhanahu Wa Taala angkat darjat kita ini. Dalam ayat yang kita belajar sebelum daripada ini, di mana Allah Subhanahu Wa Taala sebut, waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Dan kami jadikan mereka di kalangan satu ummah yang diberi petunjuk bi amrina, dengan segala petunjuk-petunjuk yang datang pada kami, disebabkan lama sabaru, disebabkan kamu ni sabar. Bila kamu sabar, datanglah petunjuk yang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau kamu tak sabar, maksudnya dalam hidup kita ni kita tak jadi orang sabar, maka tidak datang petunjuk Allah dalam kehidupan kita. Demikian juga dalam ayat yang lain, lebih kurang 5 ayat yang dibawa oleh Tuan kitab kita ini tentang mengenai kelebihan sabar dalam hidup kitanya. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, wasbiru innallaha ma'as sabirin. Hendaklah kamu semua sabar dalam setiap ujian yang kamu yang berlaku dalam hidup kamu, kerana Allah berserta dengan orang yang sabar. Bila kita sabar, di sana ada kelebihan yang Allah jadikan dalam setiap perjalanan kita, ujian yang kita lalui ini. Allah akan bagi lebih. Kerana apa dia? Kerana Allah berserta dengan orang yang sabar. Hari ini insya-Allah jemaah-jemaah sekalian, kita akan sebut dalam tajuk berbagai nama baru bagi sifat sabar. Bagi sifat sabar ni ada beberapa perkara yang kita boleh faham. Sebaik-baiknya kita semua memahami dahulu bahawa sabar itu ada 2 macam. Sabar ni ada dua keadaan yang berlaku pada seorang. Bismillahirrahmanirrahim. Sabar yang pertamanya, sabar badaniyah dipanggil. Ini sabar yang pertama, di mana kita diajar supaya sabar terhadap badan kita, badaniyah. Bagaimana sabar badaniyah? Yakni yang dirasakan oleh tubuh, seperti menanggung ataupun memikul beban yang melelahkan dan meletihkan. Bila kita kuat sangat, dia berdengung nanti. Kalau sekiranya kita ni menanggung yang disebut dengan tanggungan pada diri kita ni, yang menyebabkan kita rasa beban yang melelahkan, kerana beratnya dirasakan oleh tubuh badan seseorang. Ni sabar badaniyah dipanggil demikian. Sabar badaniyah ini di mana ataupun yang lain, inilah yang pertama, peringkat yang pertama yang ditanggung dalam hidup kita ini, di mana Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kadang-kadang bebanan dalam hidup kita ni. Kita menanggung, memikul bebanan ini. Bila kita memikul bebanan ini, yang menyebabkan kita bertahan dengan bebanan ini. Macam tak ada suara ni, misal contohnya, sabarlah sikit. Bila kita tak ada suara ni,
kita beban pada diri kita. Biasanya ada suara, laju je kita sebut. Tapi bila kita tak ada suara macam ni, kita sabar pada badan kita. Tu dipanggil sabar badaniah. Yang kedua, ada pun sabar badaniah ni yang pertama. Kemudian yang keduanya sabar hadaniyah. Ini ada kalanya dengan perbuatan. Yang pertama badaniyah, yang kedua sabar hadaniyah. Ini adalah ada kala dengan perbuatan. Ada kala dengan perbuatan kita. Seperti mengerjakan amalan-amalan yang sukar dan berat, baik yang berupa ibadah ataupun yang lain-lain. Inilah yang pertama, dipanggil sabar badaniyah dalam tubuh badan kita. Adapun sabar badaniyah yang kedua, dengan penanggungan seperti kena pukul yang amat sangat, sakit yang berat dan luka yang menyakitkan sekali. Semua itu adalah terpuji manakala sesuai dengan ajaran agama Islam. Ni sabar badaniyah dipanggil pada diri kita ni. Dalam hidup kita ni kadang-kadang sakit. Kadang-kadang kita ni diuji dengan pukulan yang berat. Ni dipanggil badaniyah. Badan kita ni dalam keadaan yang kita ni sakit, tubuh badan kita. Namun demikian, ada lagi sabar yang terpuji dengan nilai sempurna, iaitu sabar nafsiyah. Sabar yang kedua yang disebut ialah sabar nafsiyah. Sabar nafsiyah ni yang kedua, yakni sabar menahan hawa nafsu sehingga tidak sampai melakukan hal-hal yang tidak disenangi menurut kebanyakan watak dan tabiat manusia. Sabar nafsiyah dengan sabar yang kedua. Sabar yang pertama sabar badaniyah, yang kedua sabar nafsiyah yang ada pada diri seorang. Nafsu kita ni, kadang-kadang nafsu kita nak makan banyak, misal contohnya. Nafsu nak bercakap banyak. Nafsu kita nak tidur banyak. Ni dipanggil nafsu. Sabar nafsiyah. Dalam diri kita ni, dua-dua ni kena sabar. Sabar badaniyah. Yang kedua, sabar nafsiyah. Jiwa kita ni sendiri. Sehingga tidak sampai melakukan hal-hal yang tidak disenangi menurut kebanyakan watak dan tubuh badan manusia. Atau yang memang digemari oleh umumnya hawa nafsu yang suka pada keburukan. Ni dalam diri kita ni, hawa nafsu ni dia menarik-narik kita supaya kita buat benda yang tak baik, benda yang buruk. Dia akan lebih tertarik dibandingkan dengan benda yang baik. Hawa nafsu suka bercakap banyak. Hawa nafsu suka makan banyak. Hawa nafsu suka tidur banyak. Hawa nafsu suka yang jenis banyak yang melampau dalam hidup. Lalu kita tahan diri kita. Jangan banyak makan. Jangan cakap banyak. Kemudian jangan kita tahan ini, dipanggil sabar nafsiyah. Dan yang mengajak ke arah jalan kekejian. Nafsu kita ni tarik buat benda yang tak baik. Bentuk sabar yang demikian itu apabila berhubungan dengan keinginan perut dan juga farji ataupun kemaluan, maka sabar untuk tidak mengerjakan itu adalah iffah yang namanya. Bila kita ni sabar tak buat benda-benda yang keji itu, dipanggil iffah. Iffah ni menahan diri daripada berbuat benda yang dilarang oleh yang disebut dengan nafsu yang ingin turut perkara yang demikian. Ni dipanggil iffah. Dalam sabar ni, tingkat iffah tu lebih tinggi daripada sabar. Kadang-kadang orang kita ni dia sabar je, tapi dia tak sampai darjah iffah. Iffah ni menahan diri dalam kita membuat benda yang dilarang oleh Allah, yakni menghindarkan diri daripada kesyahwatan yang tercela. Tapi jikalau penanggungan itu suatu yang makruh hukumnya, maka namanya pun berbeza-beza di kalangan para manusia. Dan ini dengan mengingatkan kemakruhan apa bentuknya yang diperlukan adanya kesabaran tadi. Adanya kesabaran. Jikalau yang ditanggung itu berupa suatu musibah,
maka cukuplah dinamakan sabar saja. Tu kalaulah yang kita kena tu benda yang dianggap musibah, itu dianggap cukup kalau kita sebut sabar. Sedangkan sebaliknya, sabar yang semacam ini adalah suatu keadaan yang dapat diberikan nama jaza ataupun bala, ataupun bala yang artinya mengeluh, halak yang artinya mengeluh. Hal ini dapat mengundang hawa nafsu. Didatang hawa nafsu yang tak baik, lalu menampakkannya dengan jelas suara keras. Dia akan mula, orang tak sabar ni sampai peringkat dia keluar suara yang keras, suara yang kasar pada diri dia. Kemudian bukan sekadar suara yang keras, menampak-nampak pipi dia, merobek-robek bajunya dan sebagainya. Yang semua itu tentulah tercela dan tidak diredai oleh Allah Ta'ala. Ini kadang-kadang berlaku keadaan yang demikian pada seorang. Tapi jikalau penanggunan itu dalam hal kecukupan, lalu dinamakan menahan diri dari keburukan yang mungkin timbul, ini namanya dhabtun nafsi. Sebaliknya disebut batar ataupun bongkak, sombong dan membanggakan diri sendiri. Jikalau kesabaran tadi diterapkan dalam pertempuran ataupun peperangan melawan musuh di medan laga, maka sebutannya ialah syaja'ah ataupun berani dalam bertempur. Sedangkan sebaliknya ialah jubn, pengecut ataupun licik ataupun penakut. Ini dalam istilah sabar. Kadang-kadang di kalangan kita faham bila sebut sabar ni sabar begitu je. Tak. Dia ada peringkat-peringkat yang pecah. Kalau sekiranya kita tahap yang jadi penakut, dipanggil jubn. Dia bukannya sabar, tapi jubn. Kalau kita ni berani dengan kita bertahan dalam peperangan, itu dipanggil syaja'ah. Syaja'ah yang disebut dengan keberanian dalam diri kita. Selanjutnya, apabila kesabaran itu berhubung dengan kesulitan masa dan amat menyesalkan hati, maka namanya sa'atus sadri. Sa'atus sadri ataupun belapang dada. Sedangkan sebaliknya, jika dajar ataupun bermuram durja ataupun tabarrun, yakni masam sebab kesedihan, dan dibus daqus sadri, itu sesaknya nafas dan sempitnya dada. Pun boleh terjadi. Maknanya sabar ni dia pecah pada cabang-cabang pula. Kalau sekiranya orang ni jadi macam ni, dia sabar sampai sesak dada. Sabar dalam keadaan yang dada dia terlapang. Tabarrun, yakni masam sebab kesedihan, ataupun diqus sadri, yakni sesak nafas ataupun sesak sempit dada. Manakala berkaitan dengan menahan kemarahan ataupun ingin membalas kerana angkara, maka hal itu dinamakan hilm. Hilm ni maknanya kita belah melembut, yakni sangat sabar. Sedangkan sebaliknya ialah tazammur ataupun membalas dendam ataupun langsung mengadakan pembalasan. Jikalau ada hubungan dengan merahsiakan suatu rahsia, baik rahsia diri sendiri atau rahsia orang lain, maka dinamakan kitmatus sirri ataupun menyimpan rahsia. Dan orang yang berbuat demikian disebut khasum, yakni suka merahsiakan dan menutup rahsia. Ini kesan daripada sabarlah. Nama dipanggil sabar ini sendiri. Anda rasa tak boleh panjang lagi dah. Tak ada suara, semakin tak ada suara, semakin tak ada suara ni. Anda harap supaya jemaah boleh sabarlah. Kita sambung pada minggu yang akan datang pula. Moga-moga Allah panjangkan lagi umur kita dan Allah lapangkan kepahaman kita dalam memahami sabar ini. Ini pun sebahagian daripada sabar ni. Belajar ni pun sebahagian daripada sabar. Mudah-mudahan Allah rahmati kita dan Allah berkati kita semua. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ja'alna muqimas salah wa min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin.